Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wa la udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Berbanyak-banyak syukur kita lafazkan kepada Allah Subhanahu wa taala karena hingga ke pagi ini kita masih lagi diberi kekuatan oleh Allah untuk terus menghirup udara nyaman dunia, dan Allah Ta'ala masih lagi memberi peluang kepada kita untuk menambahkan lagi amal soleh kita yang akan menjadi bekalan untuk kita bawa menemuinya pada hari yang sudah tidak ada guna harta benda dan anak pinak, kecuali mereka yang kembali menemui Allah SWT dalam keadaan hati yang sejahtera. Untuk pagi ini, marilah kita sama-sama membincangkan satu isu yang agak banyak dibincangkan oleh masyarakat umum, yaitu berkaitan dengan alam sekitar dan juga anugerah Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Allah Subhanahu wa taala telah menjadikan alam ini untuk dimanfaatkan oleh kita manusia. Ianya merupakan satu anugerah dan satu nikmat yang perlu dijaga dan dipertahankan. Terlalu banyak ayat-ayat Al-Quran yang ada yang kalau boleh kita semak menjelaskan yang Allah Ta'ala mempermudahkan serba-serbi yang ada di antara langit dan bumi ini untuk dimanfaatkan dalam kadar yang paling maksimum dalam kehidupan manusia. Umpamanya Allah Subhanahu wa taala dalam satu ayat daripada surah Ibrahim, Allah Ta'ala berfirman, Allahul ladzi khalaqas samawati wal ard wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum wa syakhkhara lakumul fulka litajri fil bahri bi amrihi wa sakhkhara lakumul anhar wa sakhkhara lakumus syamsa wal qamar. Dan dalam ayat ini Allah Ta'ala menjelaskan bahwa dijadikan langit dan bumi itu sebenarnya untuk kemudahan dan manfaat manusia. Daripada hujan yang turun, yang telah menumbuhkan tumbuh-tumbuhan, menghasilkan buah-buahan, Allah Ta'ala mempermudahkan perjalanan kita di laut, Allah Ta'ala memudahkan kepada kita peredaran matahari dan bulan, untuk kesemuanya adalah untuk manfaat manusia. Sebagaimana Allah Ta'ala menjadikan malam dan siang, dan wa atakum min kulli ma sa'altumu, dan Allah Ta'ala kata, aku kurniakan kepada kamu apa saja yang kamu minta. Dan justru itulah makanya nikmat Allah Ta'ala itu terlalu banyak. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Kalau kamu nak hitung, nak kira nikmat yang dikurniakan oleh Allah Ta'ala, sebenarnya tidak terkira dan tidak terhitung. Allah SWT juga telah bertanya dalam satu ayat, alam tara anna Allah sakhkhara lakum ma fis samawati wal ard. Apakah kamu tidak tengok yang Allah Ta'ala telah menyediakan untuk kamu segala apa yang ada di langit dan di bumi, dan Allah Ta'ala turunkan kepada kamu ni'amahu, nikmatnya zahiran wa batina, sama ada secara zahir dan batin. Jelas daripada ayat yang ke-20 daripada surah Luqman ini, Allah Ta'ala menjelaskan kepada kita bahawa seluruh yang ada di langit, seluruh yang ada di bumi adalah untuk kemudahan dan manfaat manusia. Justru itulah makanya Allah SWT telah memberi kepada kita manusia segala kekuatan dan segala kemampuan untuk memanfaatkan segala pemberian Allah Subhanahu wa taala. Alam yang terbentang luas di hadapan kita sepatutnya dijadikan satu objek untuk kita teliti, dan untuk kita meneliti dan dalam masa yang sama kaitkan hubungan di antara kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Justru itulah makanya Allah Subhanahu wa taala telah menjadikan alam ini sebagai satu bahan renungan untuk kita, dalam rangka kita untuk memantapkan keyakinan kita kepada Allah SWT, kita sebagai makhluk yang dijadikan, dan alam yang merupakan bukti daripada kewujudan Allah SWT dan keagungan Allah SWT. Alam seluruhnya adalah khazanah Allah SWT untuk kita, yang ianya perlu dijaga, diteliti, dimanfaatkan, dan tidak dilakukan secara sewenang-wenangnya, sehingga melakukan perkara-perkara yang akhirnya menjadikan keburukan juga kepada manusia. Apa yang dapat kita lihat umpamanya, bila Allah SWT dalam satu ayat daripada suatu surah, dia bertanya kita
Apa akan jadi kalau takdirnya Allah SWT menjadikan seluruh kehidupan kita ini malam semuanya? Qul ara'aytum in ja'alallahu 'alaikumul laila sarmadan. Apa akan jadi wahai manusia kalau aku jadikan seluruh kehidupan kamu itu malam? Manakah Tuhan lain yang boleh menjadikan mereka cahaya, yang boleh menerangi kehidupannya? Di ayat yang berikutnya Allah Ta'ala pula bertanya, apa kata kalau Allah Ta'ala menjadikan seluruh kehidupan kita ini siang semuanya? Bagaimana? Siapa lagi? Mana lagi Tuhan yang boleh menjadikan malam untuk membolehkan kita berehat? Kesemua ini sebenarnya saranan-sarangan dan cadang-cadangan daripada Allah SWT supaya kita menjadikan alam ini sebagai satu objek untuk kita teliti, dan dalam masa yang sama kita coba memuhasabah, menilai balik hubungan di antara kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Banyak ayat-ayat yang mencadangkan kita supaya meneliti apa yang ada di sekitar kita. Dan Allah Ta'ala tidak jadikan apa yang ada di bumi ini sia-sia semata-mata. Dan tidak ada sebarang tujuan yang dijadikan sebaliknya. Kesemuanya, kalau kita lihat daripada sekecil-kecil perkara sampailah sebesar-besar perkara dalam dunia ini, kesemuanya adalah untuk manfaat manusia. Allah Ta'ala menjadikan awan. Daripada awan itu turunnya hujan. Dan daripada hujan yang turun, tanaman-tanaman yang ditanam oleh manusia subur, akhir sekali berbuah, masak, ranum, akhirnya menjadi hasil dan santapan makanan manusia. Allah Ta'ala menjadikan binatang dalam kehidupan kita. Kesemuanya menjadi sumber protein dalam kehidupan kita. Dan ianya adalah untuk kegunaan kita juga. Drama komedi dalam pencalonan Anugerah Skrin 2008, lakonan Azhar Sulaiman. Isteri pertama saya boleh pula tiba-tiba ada kat sini, Cik Mat. Sibuk apa ni? Maria Farida. Berdesim telinga I bila I dengar you ada girls yang satu KL ni tau. Dan dibantu oleh Rosita Cik Wan. Apa nak? Cobalah kita perhatikan sebenarnya dalam kesemua anugerah Allah Subhanahu wa taala. Sebab itulah makanya Allah Ta'ala menyatakan, Allah Ta'ala telah mengajar kita supaya melahirkan daripada hati kita, Rabbana ma khalaqta hadza batila. Wahai Tuhan kami, sebenarnya semua yang kamu jadikan ini bukan sia-sia dan bukan berlalu begitu saja. Bila Allah SWT menganjurkan kita supaya meneliti segala kandungan langit dan bumi, pertukaran malam dan siang, fi ikhtilafil laili wan nahar la ayat li ulil albab, merupakan tanda-tanda bagi mereka yang mahu berfikir. Jadi alangkah beruntungnya kita bila Allah Ta'ala menyediakan kepada kita, menjadikan untuk kita akal yang perlu dijaga dan perlu dipertahankan kemurniannya dan ketulinannya, dan dimantapkan hubungan kita dengan ilmu, dengan pengamatan. Dan sebenarnya alam ini merupakan satu pentas di mana kita adalah seorang pelakon yang ada jelas hubungan di antara kita dengan Allah SWT, dan untuk melihat peranan kita sebagai makhluk yang dijadikan khalifah oleh Allah Ta'ala di bumi untuk memakmurkan dunia ini. Saudara penonton, kalau kita perhatikan dalam kehidupan sekitar kita, terlalu banyak kerosakan yang telah berlaku dalam kehidupan umat, dalam kehidupan manusia. Allah Ta'ala pun telah menegaskan, Zahral fasad fil barri wal bahr bima kasabat aydin nas. Sudah zahir kepasadan, baik di darat maupun di laut. Kesemuanya adalah hasil tindakan dan kerja-kerja tangan manusia. Kalau kita lihat di sekitar kita, bermula daripada gunung ganang, yang merupakan paksi yang dijadikan oleh Allah Ta'ala untuk mengimbangkan beratnya bumi. Hutan yang luas saujana, menghijau, ia merupakan khazanah kepada kita. Sungai-sungai yang merupakan sumber air bagi kita. Lembah Kelang baru ini dikejutkan dengan gangguan air umpamanya, dan kita bersedia begitu bersungguh-sungguh untuk tidak mengganggu kehidupan seharian kita. Semua pihak mengadakan segala usaha untuk menyediakan keselesaan bagi kita. Kesemuanya bersumberkan daripada air sungai yang dialirkan dan datangnya daripada Allah Subhanahu wa taala. Apa akan jadi, saudara penonton yang dihormati sekalian, andai kata sumber alam itu dilayan dengan cara yang tidak sewajarnya? Justru itu makanya kita harus melihat bagaimana kita nak deal dengan alam. Banyak sekarang produk yang kita dapati dalam kehidupan seharian kita yang dilabelkan sebagai mesra alam.
Apa akan jadi kalau kita sendiri sebagai makhluk yang begitu aktif tidak bertindak sebagai orang yang mesra dengan alam yang dikurniakan oleh Allah Subhanahu wa taala? Pencemaran umpamanya berlaku di mana-mana. Di sungai yang dulunya merupakan sumber air yang perlu dipertahankan dalam kehidupan kita, akhir sekali menjadi buangan, sisa-sisa buangan yang akhirnya menjejaskan sumber bekalan air yang semua manusia mengharapkan daripadanya. Hutan yang dulunya merupakan sumber alam, khazanah alam yang perlu dipertahankan. Kita dikejutkan dengan berita-berita di mana adanya pembalakan secara haram. Hutang yang begitunya menjadi khanah telah diteroka dengan semau-maunya, dengan rakus, dengan kerja tangan manusia. Bukit, gunung ganang yang dulunya merupakan khazanah Allah SWT akhirnya digondolkan, dan akhirnya keburukan dan yang kesannya juga dirasai oleh manusia sendiri dalam kehidupan mereka. Justru itulah makanya kita dapat lihat hutan yang merupakan khazanah dalam masa yang sama ianya merupakan tempat kediaman bagi sejumlah yang begitu ramai makhluk yang dijadikan oleh Allah Ta'ala. Haiwannya yang merupakan tempat kediaman mereka, daripada sekecil-kecil yang merayap dan sehingga yang melata di muka bumi Allah Ta'ala yang menjadikan hutan sebagai tempat kediaman mereka. Rupa-rupanya dengan kerja dan keganasan tangan manusia ianya dilakukan dengan sewenang-wenangnya. Akibat buruknya bukan saja dirasai oleh makhluk Allah Ta'ala ini, keselesaan mereka untuk hidup terganggu, dan akhirnya ia juga menjejaskan kehidupan biasa kita. Lautan umpamanya, bila berlaku tumpahan minyak, semua pihak bertungkus lumus untuk menjaga keasliannya dan kejernihan airnya yang merupakan khazanah Allah Ta'ala yang dikurniakan untuk manusia. Barang-barang yang berharga, yang bernilai yang ada di dasar lautan merupakan anugerah Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Manusia yang diamanahkan oleh Allah Ta'ala untuk memakmurkan bumi dan untuk menjaga pemberian yang begitu berharga, rupa-rupanya telah melakukan dengan sewenang-wenangnya, dan kita bimbang. Nasib buruk itu bukan sahaja menimpa makhluk-makhluk yang lain, tapi akhirnya akan menjejaskan kehidupan kita. Ada kota-kota raya besar yang tidak boleh keluar daripada rumah selepas kita mandi, kecuali setelah 10 menit mengeringkan tubuh badan dahulu. Kalau takdirnya keluar dalam keadaan yang segera, boleh jadi kita akan dijangkiti dengan berbagai-bagai penyakit. Puncanya adalah pencemaran udara yang hasilnya hasil daripada kerja-kerja manusia. Justru itulah makanya, walaupun ianya sudah banyak dibincangkan, isu alam sekitar oleh pihak-pihak yang berwajib di seluruh peringkat, baik peringkat antarabangsa, bahkan dalam peringkat nasional di tempat kita, semua pihak, ada kementerian-kementerian yang berwajib yang berusaha sedaya upaya untuk menjaga dan menangani isu ini. Umpamanya, bila berlaku kejadian di mana jurubu yang melanda di sebelah beberapa negara, di beberapa negeri di tempat kita, sampai Sarawak, Sabah dan juga kita di Lembah Kelang, maka pihak bertanggungjawab telah menjaga dan meneliti supaya ianya tidak menjejaskan kehidupan kita. Diadakannya larangan supaya jangan dilakukan pembakaran terbuka sebagai contoh. Kesemuanya adalah untuk kepentingan dan kemaslahatan manusia. Allah Subhanahu Wa Ta'ala dan Islam kita sendiri sebenarnya menekan dan memberi perhatian yang begitu hebat. Dan ada pertukan-pertukan baik dalam Al-Quranul Karim, baik dalam hadis Nabi SAW yang membuktikan bahawa agama Islam sebagai agama yang universal, yang turunnya daripada Allah SWT, menjaga dan juga memberi perhatian terhadap isu dan permasalahan alam sekitar umpamanya. Kita perhatikan umpamanya dalam satu hadis yang diriwayatkan oleh Abu Daud radhiyallahu anhu. Nabi kita SAW telah memberi amaran keras kepada umat Islam yang pada masa itu melakukan tindakan yang sewenang-wenangnya dengan mencabut ataupun membunuh sejenis pokok yang dinamakan sebagai cedar di kalangan masyarakat Arab. Yang ianya merupakan sejenis pokok yang tahan lasak, yang boleh hidup dalam keadaan cuaca yang begitu tinggi, panas teriknya, dan dalam keadaan yang kering kuntang.
yang dalam keadaan demikian dia boleh hidup dan menjadi tempat manusia berlindung daripada panas terik matahari. Bila Nabi SAW mendapati ada di kalangan para sahabat yang melakukan tindakan yang sewenang-wenang dengan menebang ataupun mencabut pokok-pokok seumpama ini, Nabi kita SAW telah memberi amaran yang keras supaya para sahabat insaf dan menjaga keaslian dan ketulinan yang dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sama lah juga kalau kita dapat lihat umpamanya bila Nabi kita SAW menganjurkan supaya umat Islam ini memakmurkan bumi dan dihijaukan bumi ini dengan ditanam tumbuh-tumbuhan. Umpamanya seorang sahabat pernah menyebut, dia kata, kalaulah takdirnya saya tahu besok akan berlakunya kiamat, sedangkan di tangan saya ada biji benih, menjadi kewajipan kepada saya untuk menanam biji benih itu. Artinya jelas yang Islam umpamanya berusaha untuk menjaga kehijauan alam sekitar. Dunia yang hijau yang merupakan anugerah Allah Subhanahu wa taala. Sebab itulah umpamanya dalam satu hadis yang diriwayatkan oleh Muslim umpamanya, mana-mana orang Islam yang menanam mana-mana tumbuhan yang kebetulannya dimakan oleh apa-apa pun, sama ada manusia, orang lain ataupun haiwan yang memakan daripada hasil tanaman tadi, ia dikira sebagai satu sedekah. Ini merupakan rangsangan yang telah diberikan ataupun motivasi yang telah diberikan oleh Nabi kita SAW supaya sentiasa menjaga kehijauan alam yang merupakan anugerah Allah Subhanahu wa taala. Bahkan dalam Al-Quran sendiri pun kita dapat melihat yang Allah SWT sangat memberi perhatian supaya kita jangan melakukan kefasadan di bumi, melakukan kerosakan di bumi, melakukan tindakan-tindakan yang sewenang-wenangnya sehingga menjejaskan kehidupan orang lain, kehidupan manusia dan makhluk lain. Sedangkan seperti mana yang telah saya sebut di awal sesi ini, kita dapati bahawa khazanah yang dijadikan oleh Allah Ta'ala merupakan tempat berlindung sekian banyak. Bahkan dalam satu seminar yang kebetulan baru-baru ini, pameran yang diadakan di Nusa Melaya, menjelaskan kepada kita bahawa hutan hujan yang ada di seluruh dunia ini menyimpan berbagai-bagai bahan yang dulunya digunakan oleh masyarakat sebagai ubat-ubatan.